Salam sejahtera. Ini satu kejutan yang kita tidak pernah jangka akan berlaku. Kemarin ketika pembukaan sidang parlimen isu ponteng ahli parlimen mula menular di media sosial. Abdul Hadi Awang, Presiden PAS yang dipanggil orang paling disukai PAS ini akhirnya gagal hadir ke parlimen untuk pembukaan itu. Namun demikian, isu ponteng tersebut bukanlah disengajakan. Abdul Hadi Awang, Presiden PAS, mempunyai alasan sendiri mengapa tidak dapat menghadirkan diri, mengapa gagal hadir ke majlis pembukaan Dewan Parlimen atau Dewan Rakyat itu. Untuk makluman anda semua, kehadiran pada hari pertama itu adalah sangat-sangat kritikal. Namun yang mengejutkan ramai pihak ialah walau mampu mengarang minda presiden ahli parlimen marang tidak hadir pula ke parlimen ini alasan yang diberikan namun demikian ramai juga yang menjadi hater kepada Hadi Awang ini menyatakan kalau ada rancangan nak jatuh kerajaan kata mereka cepat pula nak datang bertongkat pun datang juga. Tapi untuk hadir ke parlimen kata mereka, kenapa pula hadiah wang tak boleh datang kata mereka. Itu persoalan di media sosial yang bertular di sana sini. Sehingga ia menjadi perdebatan hangat bahkan sehingga membawa pertikaman lidah, pertikaman keyboard warrior. Menyatakan atau memberikan ulasan Kenapa Hadi Awang tak hadir Kata yang lain Ada pula pun pengaruh di TikTok Kata kalau langkah Dubai Kalau langkah-langkah yang lain Langkah nak tebu kata Sanggup bertongkat datang juga Berjumpa dengan Tun Mahathir Walaupun baru saja sehat sedikit Telah pun berjumpa dengan Tun Mahathir Tapi Kedewan Rakyat sukar pula kata mereka. Walaupun Siri Minda Presiden bertajuk Undang-Undang Dirimba mengatasi Majlis Keselamatan PBB disiarkan hari ini, Tan Sri Abdul Hadi Awang tidak hadir ke Dewan Rakyat. Tiada kelibat Ahli Parlimen Marang berkenan semasa istiadat pembukaan mesyuarat pertama penggal ketiga Parlimen ke-15 di Dewan Rakyat pagi kemarin. Namun demikian setiausaha kepada ahli parlimen itu iaitu ahli parlimen Bacok Muhammad Zahirul Che Sulaiman ada alasan kenapa ketidakhadiran tokoh itu berlaku. Beliau yang juga setiausaha politik kepada Abdul Hadi Awang menyatakan bahawa keadaan kesihatan Abdul Hadi Awang tidak mengizinkan dan masih dalam tempo pemulihan tapi itulah ramai yang mempersoal bagaimana hadiah wang boleh menulis di ruangan ataupun uh, di minda presiden walhal beliau dalam keadaan tidak sihat dan tidak mengizinkan mengapa boleh pula menulis tapi tak boleh hadir kata mereka bekas menteri besar Terengganu sepenggal itu dikatakan masih mempunyai beberapa rawatan susulan di hospital di Terengganu Sahir telah menyatakan surat dan sijil cuti sakit telah pun dihantar ke pejabat yang dipertewa Dewan Rakyat. Kata beliau, kesihatan Tuan Guru tidak mengizinkan dan ada dalam tempoh pemulihan ada rawatan susulan. Surat MC sudah dihantar kepada Speaker Dewan Tan Sri Speaker semalam. Pagi tadi, kerusi Abdul Hadi di barisan hadapan blok pembangkang dilihat kosong semasa titah yang sulung daripada di Pertuan Agong Sultan Ibrahim. Sebelum ini, kehadiran ah, Hadi ke Parlimen amat rendah dengan hanya menghadiri 33 kali daripada 103 sesi Parlimen sejak 26 Julai 2021. Angka itu menurut data yang dikumpulkan Malaysian Care for Consumer and Human Rights melalui inisiatif MyMP Hadi menguasai kerusi parlimen marang sebanyak tujuh penggal. Walaupun kehadirannya di Dewan Rakyat boleh dibilang dengan jari, Hadi meraih sokongan tertinggi pada PRU 2022. Sekian dulu untuk kali ini. Jangan lupa tinggalkan komen Anda. Inilah yang paling mengejutkan kita. Presiden PAS ini masih disokong oleh rakyat bahkan mendapat sokongan paling tertinggi walaupun kehadiran yang amat rendah yaitu hanya hadir 33 kali daripada 103 kali sesi parlimen. Sekian dulu Malaysia kita punya kita juga sama-sama cintai Malaysiaku. Bye bye. Selamat pagi, salam sejahtera. Persoalan kali ini pada pagi ini ialah adakah PAS dan Barisan Nasional akan bekerja sem semula? Adakah PAS akan membentuk semula manfaat nasional? Mahukah Zahid Hamidi bersama semula dengan PAS dalam satu kolam? Walaupun sebelum ini PAS seperti telah mempermain-mainkan barisan nasional. Jawapannya mudah. Zahid Hamidi menolak untuk bekerjasama sekali lagi dengan PAS kerana Zahid mengandaikan Tawaran hidup semula kerjasama dengan Mufakat Nasional PAS tidak ikhlas kata Zahid Hamidi Hari ini Presiden UMNO iaitu Datu Sri Ahmad Zahid Hamidi telah pun menyifatkan bahawa saranan PAS untuk menghidupkan semula Mufakat Nasional adalah satu tindakan yang tidak ikhlas kerana menurut Zahid Hamidi kerjasama itu tidak ikhlas memandangkan mempunyai kepentingan sendiri. PAS hanya mahu kelihatan relevan semula. PAS mahu kelihatan supaya sentiasa relevan dalam dunia politik. Bahkan selain daripada itu, mungkin PAS sudah dapat menghidu kepincangan, kecacatan dan kelemahan perikatan nasional yang mungkin sukar untuk membawa kemenangan menjadi kerajaan pada PRU 16 akan datang. Zahid Hamidi berkata, tujuan MN dihidupkan semula sebagai tidak ikhlas. Selain daripada itu, Zahid juga mengatakan kami tidak fikir mereka ikhlas dalam membuat tawaran kerana yang keluar dari MN bukan AMNO tetapi mereka. Betullah apa yang dikatakan oleh Zahid Hamidi. Yang keluar atau curang dalam perkahwinan mufakat nasional itu yang menceraikan istri atau suami ialah pas sendiri. Bukan pas, bukan amnu. Bukan amnu yang meninggalkan pas, tetapi paslah yang meninggalkan amnu terkontang kanting dalam mufakat nasional dan akhirnya bersatu pula dengan parti bersatu membentuk perikatan nasional secara diam-diam tanpa pengetahuan amnu. Jadi, menurut Analisis politik Akar Umbi Amnu Sebahagiannya menyatakan bahawa Kalau Amnu bertindak menyertai PAS dalam mafakat nasional Itu satu tindakan yang agak tidak bijak Kerana seakan-akan memasukkan tangan ke lubang ular Untuk dipatuk bagi kali kedua Itu sebabnya ramai yang menyokong Zahid Hamidi Supaya tidak menyertai mufakat nasional semula. Kata Zahid, mereka menikam kami dari belakang. Mereka lakukan karena melebihi daripada apa yang kita setujui atau setujukan. Paling bahaya dalam dunia ini apabila anda bekerjasama dengan orang yang menikam dari belakang. Tidak tahu apa tindakannya, curi-curi tikam dari belakang itu lebih bahaya daripada musuh yang ada di depan mata. Musuh yang berada di depan mata itu lebih senang untuk ditangani berbanding musuh dalam selimut, duri dalam daging, tikam dari belakang. Kata Zahid, saya tidak rasa mereka ikhlas dalam buat tawaran itu, katanya kepada pemberita. Sebelum ini, Mursidul Ampas, Datu Hasim Jasin, berkata beliau yakin kerjasama antara parti itu dengan AMNO masih boleh dihidupkan kembali melalui mufakat nasional. Untuk rekod, mufakat nasional adalah kerjasama yang dibentuk pada tahun 2019 susulan himpunan penyatuan umma. Namun demikian, rentetan daripada pelbagai masalah, pelbagai haru biru di dalam mufakat nasional itu akhirnya ianya seperti hidup segan, mati tak mahu. Namun, mufakat nasional masih wujud sehingga ke hari ini belum dibubarkan tetapi... UMNO masih enggan untuk bekerjasama di dalam mufakat nasional. Pada pendapat ramai pemerhati politik adalah bijak untuk UMNO melupakan terus mufakat nasional dan meneruskan perjuangan bersama kerajaan perpaduan ini kerana ianya lebih banyak memberikan kebaikan daripada keburukan. Sekian dulu untuk kali ini. Jangan lupa tinggalkan komen anda. Perlukah UMNO bekerjasama semula dengan PAS? Atau pas perlu bekerjasama Sendiri diri sendiri Sekian dulu bye bye Selamat pagi salam sejahtera Agong bertitah Baginda akan pastikan Belanja kerajaan Untuk perkara betul-betul perlu Ini adalah Satu titah yang memang Kita tunggu-tunggu Perbelanjaan yang tidak perlu Tak payahlah guna Supaya tidak berlaku Ketirisan Dengan kata lain, penyalahgunaan uang, dengan kata lain, rasuahlah, salah guna kuasa, dan sebagainya. Baginda, apabila men menyatakan titah hasrat ini, memang ini yang rakyat mahu. Kita tidak mau lagi mendengar ada ahli-ahli politik yang menjadi kaya sekaya-kayanya. Kita tidak mau lagi mendengar keluarga-keluarga ahli politik menjadi kaya yang terlalu terlampau kaya. Kenapa tak kaya-kaya? Kalau macam mana tak kaya? Kalau banyak penyelewengan, banyak perkara yang terbongkar yang mem mem apa, mendap mem memberikan manfaat, bukan kepada rakyat, tetapi kroni-kroni mereka. Kamu tahu, semua itu sudah pernah dipaparkan dalam media massa. Dan saya yakin Kebawahdulian Maha Mulia di Pertuan Agong Juga mengetahui perkara ini Kerana ianya selalu keluar dalam media sosial Dan saya, saya rasa baginda tuanku Tetap adalah seperti rakyat biasa Mempunyai sumber media sosial yang lebih banyak Dan mengerti tentang perkara ini Itu sebabnya saya berpendapat Agong mengatakan Agong akan memastikan kerajaan guna belanja yang perlu betul-betul perlu sahaja kerana baginda tahu banyak perkara yang tidak telus dan tidak secara ha, sampai ha, untuk keperluan rakyat kalau itu tidak memberikan manfaat kepada rakyat jangan buat ha, lebih kurang macam itulah sultan ibrahim juga mahu kerajaan memperoleh lebihan fiskal setiap tahun yang di Pertuan Agong, Al Sultan, uh, yang di Pertuan Agong Sultan Ibrahim bertita akan meneliti perbelanjaan kerajaan dengan memastikan setiap cadangan untuk perkara betul-betul diperlukan. Sultan Ibrahim berharap sepanjang tempo pemerintahannya kerajaan berjaya memperoleh lebihan fiskal setiap tahun. Saya juga sendiri akan melihat perbelanjaan kerajaan. Dengan lebih teliti dan memastikan setiap cadangan perbelanjaan adalah Untuk perkara yang betul-betul diperlukan, Tita Baginda Ini yang dipanggil tata kelola yang baik Tata kelola keuangan perbelanjaan yang terbaik Jangan sekali hantam kromok saja ah, Itulah yang Baginda tidak mahu berlaku Saya berharap, Tita Baginda Semasa pemerintahan saya ini, kerajaan akan berjaya memperoleh lebihan fiskal setiap tahun. Sultan Ibrahim bertitah, dalam keadaan kewangan lemah, ini akan menyebabkan kesukaran kerajaan untuk melaksanakan projek pembangunan baru atau memberikan suntikan dana untuk merancakkan pertumbuhan ekonomi. Baginda turut bersetuju dengan pengenalan akta kewangan awam dan tanggungjawab fiskal 2023 yang dapat meningkatkan tata kelola bertanggungjawab serta ketelusan pengurusan kewangan awam. Kita mesti tegas bagi membendung ketirisan dan penyelewengan dana awam titah baginda lagi. Saudara dua perkara ini adalah perkara yang amat kritikal perlu diselesaikan di negara ini, iaitu perlu membendung ketirisan dan perlu dibendung penyelewengan dana awam. Bercakap tentang ketirisan ini, inilah yang paling kita tidak suka berlaku. Manakan tidak um, peruntukan 1 juta ringgit untuk membuat sesuatu perkara apabila berlaku ketirisan 1 juta tinggal saja 300 ribu. 700 ribu tiris entah ke mana. Tiris entah ke mana Di mana penggunaannya pun kadang-kadang menjadi persoalan Sehingga SPRM sendiri terpaksa campur tangan Selain daripada itu yang paling teruk sekali ialah Apabila berlaku penyelewengan dana awam Sepatutnya uang itu digunakan untuk satu benda yang penting Tapi digunakan tempat lain pula Dan yang paling mengejutkan kita juga adalah berlaku pula Penyelewengan derma, ah, bukan dana awam, derma awam pun mula dapat dikesan. Nak minta derma dari rakyat jelata orang awam, tapi derma itu pula diselewengkan. Sekian dulu untuk kali ini. Jangan lupa tinggalkan komen anda, tekan butang subscribe Malaysia kita punya. Kita jaga sama-sama cintai Malaysia ku. Bye bye.